Member lagi laju saya. Let's go, my friend. Masuk. Up. Mampus lu, mampu. Apa aja ya. Kali bawah pun. Piano. Kepala otak dia. Lagi turun, lalu belakang, tarik that lever, and then benda tu jatuh, dia mampus. So kita kena buat kerja tapi dia bising lah ni, betul lah kan. Easy, easy.
Gue angkat. Laju baik kepala dia. What the hell? What? Bro! Bro! Ah! Sial lah. Slow bye. Pala apa saya panjang macam tu? Yang tadi tak panjang tu saya. Hujan yang turun bagaikan kita tangguh tinggi lah bro. Take a look. Okay.
Oi, lompat jauh sihat. Okay, baju hujan. Baju hujan eh? Dah ingat boleh ambil. Oh, dia yang ambil. Let's go, my friend. Pulang lagi ke, bye? Cool. Achievement unlock. Dia afdolkan ke belakang ya. Afdol ke belakang dekat dengan tiang. Okay. Dah dia nak jalan je, bye. Safe? Kenapa kau safe? Almost, bro.
Woi. Langgar, jangan langgar. Are el bro. Oi, oi, oi. Dah stream pula lama tu. Dah 3 jam dah. Masa setengah wei. Santai lu. Dah try sikit, ya yeah, sikit. Okay, Illuminati. Apa gunting boleh ambil eh? Hati-hati yo. Oh. Kena pecahkan kan. Sorry, sorry. Ada bateri wei. Apalah. Taklah. Tiba. Oh. Fucking hell, bro.
Kenapa Haji asyik pergi tempat ni lah? Sebab apa lah? Okay, betul kita dekat hospital. Okay, okay. Atas luar. Penyuruh kot. Tak. Eh? Penyuruh eh. Okay, situ. Ada apa tak? Okay, mayat. Tu nanti kot. Jauh dulu lah. Nak ada comel lah dia orang eh. Kunci ke bay? Oh, bakar. IC ni kena bakar. Okay. Satu.
Yo. Toys are for kids. Iya. Apa bunyi makin intense ya? Game apa ni? Game ni nama dia Little Nightmares 2. Baru keluar 2-3 hari lepas lah. 2 hari lepas lah, tak silap. Kepala otak dia. What the hell? Ni terus lari ke apa ni? Lari je. Kepala otak dia. Ali grab eh. Mesti ada bawah ni kan? Ya, ada hammer, ada hammer. Tak sempat main hammer.
Kena elak dia punya tu. Ada ni sekali. Lai. Mek lo. Ya betul lo. Three. Ah. Masuk ke something kot. Something depan dulu lah. Okay. Sorry. Allahu Akbar. Mendes siap. Benda tu macam bela, boleh gerak. What the hell? Okay, so dia dah gerak sekali tu, terus lari ke arah tu. Okay, maybe lah, maybe. Dia buka ruang. Okay, buka ruang. MR. Ah, okay. Dia. Tak ada efek kat flashlight. Okay. Dah aku nak. Tarik dia dulu. Okay. Mai sini. Thank you.
Dia fikir dia vampire baik. Boleh percaya baik benda ni. Macam ada trust issue ke lah benda ni. Kiri. Aduh, level 2 lah. The next one. Dia tak nak save baik kat sini. What the hell? Save baik kat sini. Ha? Basically tak ada kepala. Yang ni. Yang ni lah baju biru ni. Kan? Alah. Depan mata je kan. Okay, ada tiga. First. Then. Okay, blok-blok. Jangan blok. Ada lampu kan. Okay. Hey, berdebar-debar bro. Di sini ada lampu. Kepala otak dia babi. Jut siap. Speed run.
Bye. Sabun. Okay, saya sabun banyak. Target bhai. Wheelchair, wheelchair. Lemah bhai. Link sabun ni ki. Tarik. Macam si mana situ. Oh, okay, okay, okay. 60 kan. Macam mantap, akhirnya. Aduh. Kontrol dia susah, baik. Makin gelap lah. Oh, seram siap gigi. Oh memang, memang macam ya, tak keluar lagi kat screen bro. Dah tak keluar lagi kat skrin. Dah buat. Empat bye. Okay, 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 okay. Oh.
Macam mana aku nak keluar? Mantap! Mantap kawanku. Pegang tangan lu. Kena. And the fuck. Dia set camera angle eh. Ni dah macam movie seram bhai. Camera angle lah. Gelap macam tu juga. Okay, dia safe, dia safe. Okay. Ni ada lampu ke? Macam tak ada lampu. Boleh gerak ni. Ini boleh gerak baik. Bergerak siap kau. Okay, lampu lampu. Pilih satu. Ya apa siap? Okay, Abdul duduk sini. Susah siap.
sekarang ni nak kena buat apa? Panjat ni. Mana ada langgar aku? Pada lubang tu. Dah slide dah, slide tak function bye. Siap dia ni. Jangan diangkat katil sudah. Dia nak buka bye. Aku lari bawah tu dia check. Bila aku tak lari bawah tu tak check. Stamina betul lah dia ni. Baiklah member, baik. What the hell? Biar mana ni? Situ lompat situ ke? Ada jam scare bye. Lompat ke lampu tu? Ya. Yeah. Right.
mati. Ah, okay, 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 okay. Ni kot. Tak bangang sangat aku eh. Cerita seorang kan ni? Panjat, panjat. Panjat, panjat tu. Okay. Dia buat tu. Alhamdulillah. Mantap. Aduh, benda tu kat situ lah kan. Double saya tidur.
Oi, lompatlah. Lompatlah. Tekan 4 segi dah bro. Member lagi laju siap. Sambung. Asal sini selamat eh. Tapi tak nak habis lagi. Okay. Seronok lah dia tengok. Dalam sangat. Achievement unlocked.